Zain! Keep. Girl Zain, bola girl Zain. Keeper. Zain, utar Zain. Hazel, Lundi. Super. Zain, ball go. Just look at the ball, Zain. Come. Don't go. Touch the ball. Super. Super.
Zain, Zain! Zain, Zain! Zain! Asim! Asim! First time, sir! Asim! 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 Adi, shoot! Zain, Zain, shoot! Next one, Zain! Next one, shoot! Ball out, Zain! Zain, Zain! Inga, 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 ulluku! Super, super, super! Super, super, super. First time, first time, Mullu Gadi. First time, Mullu Gadi. Thank you.